Tap screen guys, tap screen. Okay. Kita kena test dulu kalau tinggi mampus aku. Everybody love the things you do, from the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'cause if you like home, you like your dreams come true. Tadi S pun. But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I'll be by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My guides remind me of when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized. Just like a movie, it was just like a song. I was so scared to face my fear, and nobody told me that you'd be here. And I swear you move overseas, no, no, that's what you said. When you left me, you still look like a movie. You could, it sounds not like a song. My God, it reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before. It's just like a song. When we were young, when we were young, when we were young, when we were young. It's hard. Dah lah sikit. Broken sangat tu kan dia cakap. Ya Allah, hampir so cik nyanyi, cik nyanyilah. Kalau nyanyi tu kena ada feel. Kalau tak ada api, tolong jelaskan kepada dia orang api. Bila feel, dia orang kata broken. Bila tak feel, kau ni nyanyi tak ada feel lah macam tu pula. Kau dah kena apa kau orang lah. Nampak macam hilang markau. Menjadi lah tu feelnya. Oh, aku tak tahu kan. Korang kena tap screen sekarang ni. Ha. 44K light tu. Tap sampai 50. Nampak macam. Lagu tap sampai 50. Jangan tengok tak aktif, tengok kena aktif. Saja cari silap manusia. Thank you. Wah, dapat lagi treasure box. Aziz, thank you Aziz. Aziz, thank you so much. Aziz, thank you Aziz. Terima kasih. Aku dah berjaya langkai. Ingatkan seiring dengan Aziz boleh kai. Ingatkanlah langkah seiringan. Kai jadi ke berlakon dengan Bella bila start syuting? Lagu tu kai. Lagu pula cerita tu tak jadi. Kai tak jadi berlakon sebab ada bukan cerita tak jadi. Cerita tu jadi. Alhamdulillah cerita tu jadi. Cuma kai tak jadi berlakon dengan Bella. Nak tercabut jari tap ni. Yes, thank you yang tap. Thank you. Tercabut pun tercabut lah jari tu. Tak apa, malam ni dia boleh tercabut. Kai kat pangkul lagi. Takkan dah.
Aku So cakap pening, yesterday. aku cakap pening dia api. Dia orang membuatkan aku lebih pening. Kau janganlah baca yang pening tu, biar aku baca. Kan siapa lagu kat Aku pun. lagu saya kat TikTok? Lagu apa tu? Lagu saya cover kat dah, lagu yang saya cover kat TikTok. Lagu okey nanti kau support eh. Oh, Tidur awak kai. tak boleh berlaku. Hai tiga. Ada Macam jadual-jadual mana saya yang nak tak tidur kena. kalau awak pun tak tidur? Bicara manis menghiraskan aku. Soki Wah, lama. ya Hai bicara bangka. Hai Nescafe Ice. Ish manis. Nescafe Ice sedap pula Sedapnya tengok. Nescafe Ice. Dia macam Dolce Asia Latte yang kita minum semalam. Kan. Salam idola. Waalaikumsalam semuanya. Ya Allah, ramai lagi tak tidur rupanya eh. Korang tak kerja Itu ke lah. besok ke? Korang ponteng. Kan. Korang pun besok Padahal. kerja tau. Kan. Padahal kita punya expectation. Aku ajak kau live. Sebab aku saja je. Sebab tak tidur Ya. kan. Yang tak ada Masa orang lah kan. masa Kai ajak live tadi, apa cakap kat Kai? Eh, ada orang, ada manusia lagi ke nak tengok live tengah malam ni? Rupanya ada ya, sundung. Cuti sem patutlah. Kerja malam, oh faham. Diorang duk tengok FIP Abang Bomba kot. Oh, hari ni penuh FIP Abang Bomba je. So kepada semua budak-budak TikTok, janganlah kau pergi upload konten tentang macam ni. Sebab takkan menjadi je konten kau, semua pasal Merdeka je. Kan tu? Nak sekolah bang ni besok. Itulah, kenapa tak tidur lagi? Kau sampai sekolah pergi tidur. Lalu kan cikgu cakap, kenapa orang ngantuk? Saya tengok live Kai Bahar. Kena kan. Mampus. Ada kami minat kat. Oh, Melon Kai di JB best sangat. Melon Kai di JB best sangat. Kerja pagi tapi mata tak nak tidur. Ah, yelah, sebetul lah tu, betul-betul. Tak boleh tidur kan? Kenapa tak? Tadi Apik kat rumah saudara banyak. So tadi saudara Apik baru balik. Ah, so dia jadi macam, eh Fiza! Fiza Thomas, Fiza Bangkai Thomas. dok KL eh? Ha ya, saya dekat KL ni. Eh dok Pucung. KL lain, Pucung lain, Selangor lain. Kai, kalau kat Indonesia banyak peminat balik konsert kat Indo Kai. Ah, tolong cari organizer yang boleh buatkan konsert kat Indonesia. Ah, gitu. Ada organizer dekat Sekarang ni Zimbabwe pun boleh. Musim muzik lah. Musim konsert. Musim konsert. Aku So nak tak tengok sesuai untuk. konsert. Tak sesuai untuk buat. Untuk Kai pun nak selebih buat konsert tahun ni. Tahun depan ni. Kau jangan sangatlah, kau pilih Romi je lagu. Pibanita. Not Kim Not Not Kim Kim Salam. Salam Kim. Kan bah. Fiza ni lah yang kawan yang wedding itu hari kau tak dapat datang tu. Yang kau balik kampung masa tu. Oh, Waalaikumsalam warahmatullahi. Hai. Ya, yeah, housemate Ara. Okay, kalau kat Indonesia banyak peminat buat aku sekarang mimpi ni tapi balik. Eh, kenapa gambar kau hilang? Eh, kenapa gambar kau hilang? Makin bila datang Indonesia, Yeah. insyaAllah. Event Kai, dekat JB best sangat kan? Best kan? Cinta terlarang, kangen band. JB, oh. Oh, cinta terlarang. Lepas tu Papinka eh. Okay. Kau tak nak buat universiti tour ke? Sekarang tengah kempen universiti ke? Bukan universiti tour tu diikut kempen ke? Macam mana nak bagi naik key? Ah, maksudnya awak nak nyanyi lagu, awak nak naikkan key. Kat situ ada tulis kan nak naik ke nak turun ke? Kau kena cari yang boleh handle.